COVID-19 can be characterized as a pandemic. Kebiasaan baharu, COVID-19. Recoveries from the will coronavirus. remove viruses and bacteria you pick up. Every day, more tests are being produced to meet the global demand. We're working with companies to increase the availability of tests for those most in need. We have a simple message for all countries: test, test, test. Saya bekerja di Reszon Diagnostics, di mana Reszon Diagnostics ni adalah sister company kepada Diagnostics Technologies. Kit ni boleh mengesan hanya dengan menggunakan sampel darah. Dia boleh mengesan kehadiran antibodi itu dalam badan manusia. Terdapat dua jenis antibodi dalam yang boleh dikesan, iaitu IgM dan IgG. Kehadiran IgM dalam badan manusia menunjukkan jangkitan awal pada COVID-19, manakala IgG adalah jangkitan pada fasa yang dah terakhir. So dia sangat cepat dan mudah untuk digunakan.